Macam mana? Apa menu hari ni, Jad? Ini ayam gula. Ayam gula tambah belacan, nasi putih. Nasi putih ya. Ni tengah tumis ha. Okey, sapis ha. Okey nak ya. Kurang eh. Ya saya. Ayam kambing. Ayam dengan kambing. Ni untuk menu bila ni? Untuk malam. Untuk malam ah. Boleh bagi tahu apa dia punya cara program ni? Tak payah. Penyediaan dia.